satu kehilangan yang besar. Dan bagi saya secara peribadi, saya mengenali Tun semasa arwah ayah saya Perdana Menteri, sehingga saya sendiri dalam kabinet bersama-sama dengan mendiang. Saya percaya bahawa sumbangan Tun kepada negara dan kepada parti MIC tak ternilai. Sebab itu apa yang kita warisi hari ini datangnya daripada pejuang-pejuang seperti Tun Sami Velu, yang kita generasi-generasi hari ini tak harus lupa sumbangannya kepada pembinaan negara bangsa. Lebih-lebih lagi sebuah masyarakat yang berbilang kaum dan agama. Dan daripada saya kecil lagi, saya tidak melihat kepada mereka ini, pemimpin-pemimpin generasi ketika itu. Bahagia Tun yang telah meninggal pagi tadi. Ini adalah kehilangan besar bagi parti MIC dan seluruh ahli MIC, seluruh pelosok negara. Kerana beliau bukan saja ikon bagi parti MIC, tetapi beliau telah banyak berjuang untuk negara sebagai seorang menteri yang berkhidmat selama 29 tahun dan juga dalam peringkat beberapa peringkat yang lain. Dan ini adalah satu kehilangan yang besar dari segi pemimpin negara dan kami amat sedih. Saya datang pagi petang ini untuk sampaikan salam takziah dan memberi last respect kepada Tun Sami Velu. Mendiang telah tercimpung dalam politik tanah air selama 3 dekad. Memang baik pun kita dalam kerajaan atau di luar kerajaan, kita tidak boleh melupakan semua tanda-tanda sumbangan dan jasa beliau sebagai seorang tokoh politik. We're going to miss him. I met him about a year plus. I went to his office, had a very casual talk with him. He was already aging. And he is a good man, I must say. And my condolences to his family and to them.